Salam sejahtera, ada bersama saya Riza Zakapli dan ini Buletin Awam. Ini kita mulakan dengan perkembangan dalam negara susulan laporan orang awam mengenai pencemaran longkang monsun di Taman Semenyih Permata. Khamis lepas, pihak berkuasa dan kerajaan negeri telah menyita sebuah premis pemprosesan besi secara haram sekaligus menghalang potensi krisis gangguan bekalan air tidak berjadual di Lembah Kelang. Exco Pelancongan Alam Sekitar Teknologi Hijau serta Hal Ehwal Orang Asli Selangor Hi Loi Sian berkata, selain itu Majlis Perbandaran Kajang MPKJ juga bertindak pantas membina benteng bagi menghalang limpahan kolam air yang mengandungi bahan kimia terus masuk ke Sungai Semenyih. Dalam sidang media di premis tersebut yang terletak di Mukim Hulu Semenyih, beliau berkata ia merupakan kali ke-8 kerajaan negeri dengan kerjasama agensi berkaitan menghalang aktiviti yang boleh akibatkan krisis bekalan air. He berkata Lembaga Urus Air Selangor luas menerima laporan daripada MPKJ pada Khamis lepas berhubung pencemaran yang dikesan di longkang tersebut. Hasil siasatan lanjut luas bersama Jabatan Alam Sekitar JAS dan MPKJ, pencemaran berpunca daripada efluen premis peleburan dan pengasingan sisa besi yang beroperasi tanpa kebenaran di premis luar seluas 3 ekar tersebut. Jelasnya lagi, terdapat kesan daripada aktiviti peleburan besi sehingga menghasilkan debu atau serbuk karbon berwarna hitam yang dibuang di dalam 2 kolam yang berada dalam kawasan premis berkenaan. Notis sitaan dikeluarkan pihak MPKJ dan operator telah diarahkan untuk menjalankan kerja pengosongan dan pembersihan dengan kadar segera sementara menunggu siasatan polis selesai.